Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ni saya berada di bengkel Pandai Besi NL Cangkak Dering. Oh, Cangkak Iboy. Cangkak Iboy. Okay, hantang InsyaAllah. Alhamdulillah, hari ni saya bersama-sama dengan saudara kita, saudara Naim kita, seorang pandai besi lah, pakai tok besi. Alhamdulillah, saya memang melawat di bengkel dia lah ni. Jadi, ni hasil yang beliau hadiahkan kepada saya. No? Pedang ni macam mana tuan? Macam mana? Dia punya apa? Rekaan ni apa? Al-Bata? Al-Bata. Dia punya orang panggil apa? Replika lah. No? Replika, bukannya betul ya? Bukannya betul. Cuma tetapi dia punya SUP je lah tengok. Ni SUP. Ni SUP. Ni buat sendiri lah. Dia tempur lah macam ni. Tempur. Tempur lah. Sekejap, aku pakai ni. Okey, minta maaf, minta maaf. Line agak kalut sikit tadi. InsyaAllah, tengok sini dulu. Jadi Tengok lama. Jadi tuan-tuan boleh kita tengok tempat tempat tempur besi lah. Dia ni boleh masuk tunjuk tengok. Selerok sikit tu juga kepala atas. Di situ tempat masak lah ni lah. Masak besi je. Tempur. Ni tempat dia, tempat tempur bakar besi lebu dengan apa nama sepuhan semua di sini eh. Saya gunakan sepuh minyak sini. Sini sepuh minyak. Saya sepuh minyak. Minyak-minyak tanah lah. Ni kau macam mana kalau kata kita bubuh besi, masak besi lepas tu celup ni untuk sepuh ah. Kau celup. Macam tu ah. Saya bakar sampai tahap suhu yang kita nak. Kita celup dalam ni dalam minyak ni. Dalam minyak ni. Nanti besi tu akan jadi keras, harden lah. Macam ni pisau ni ni baru saya buat tadi. Pusing ni dah sepuh ni. Ni pisau tadi baru ni baru sepuh ni. Tadi. Baru sepuh. Ni dia pakai besi apa ni? Yang ni besi K110. Besi kebanyakan sekarang besi moden orang pakai. Kalau yang macam besi campuran tu selalu orang buat tu macam mana? Yang tu dia besi kebanyakan orang buat senjata kan tu. Buat senjata. Besi-besi lama kan. Campuran besi kan berapa lapis. Tapi saya kurang mahir sikit yang tu lah. Saya banyak besi sebatang. Jadi tuan buat selalu buat senjata apa? Macam pedang lah. Saya custom make ikut pada orang tempah. Apa yang orang mahu? Apa yang orang nak macam tu saya akan ikut. Dia macam custom lah lebih kurang. Sebab saya tak buat ready store, saya banyak orang tempah saya buat. Kalau macam contoh lah kita orang nak 7 paw. 7 paw saya tak boleh. Saya kena ambil besi tu di lain. Bakalan tu di lain lah. Saya buat jadikan barang boleh. Cuma besi tu saya tak boleh nak buat. Sebab tak ada gemaran bab tu kan. Kalau besi sebatang insyaAllah saya boleh buat. Besi sebatang boleh lah. Macam kalau orang hantar besi retapi ke apa memang boleh buat lah. Yang boleh buat. Kalau boleh tempur boleh buat. Boleh tempur lah. Macam mana yang dia orang nak. Saya ikut pada mereka yang nak macam mana. Banyak besi juga lho. Saya banyak besi sebatang lah. Besi kahwin ni saya tak buat lah. Besi-besi kita tengok sini. Kalau macam orang nak hubungi tuan macam mana? Hubungi boleh tengok di mana? Di Facebook boleh. NL yang ni ya? Bukan saya, sebab yang di Facebook ada seorang lagi Faizal. Dia yang yang apa? Yang ambil tempat semua melalui dia. Saya ni buat kerja. Buat kerja. Jadi macam mana orang nak tahu di mana tu? Nama Facebook dia Podcast DS. Podcast DS. Ataupun call saya pun boleh. Podcast lah. Podcast. P-O-R-T. P-O-R-T. G-A-S. G-A-S. D-A-C-E. A-C-E. A-C-E. D-S. D-S. Kalau kata ni nak call saya ke WhatsApp saya pun boleh lah. Nombor siapa? Nombor telefon saya 013 0. Tuan-tuan, no, ambil nombor telefon. Kalau boleh tulis kat ni. Tak payah tulis lah, bagi tahu. Tak kira pun tanya rawatan blok ni. 013-515-5952. Tu call lah kalau WhatsApp 012-474-475-5680. Sekali lagi ulang. 01 untuk WhatsApp 012-475-5680. Okey, jadi tuan-tuan itu nombor Abang Naim kita. Jadi kalau siapa-siapa yang ada berhajat untuk nak buat pedang ataupun apa-apa, nak custom ke macam mana ke, nak pisau semelih ke apa semua saya buat lah. Boleh call abang kita lah. Jadi ada tak yang besi-besi yang dah apa pedang yang siap dah? Boleh. Yang mana ada sebab yang mana dah, tak apa. Yang mana untuk apa?
Sebab kebanyakan dia orang dah datang ambil lah. Allah. Yang ni dah, yang ni orang tempoh. Ha, yang ni orang tempoh. Yang ni dia tak nak sarung, jadi macam ni lah, telanjang. Oh, yang ni dia tak mau sarung. Ha, dia tak nak sarung. Dia, mungkin dia nak buat sarung kulit. Tak pegang. Oh. Ha. Kecil je. Ha? Dia macam dia punya ni macam buaya berenang. Oh. Ha, dia lebih kurang macam tu, tapi dia memang dia nak macam tu. Lepas tu dia nak ringan, senang bawa. Macam ni pun ringan juga ni. Ha, ni dia macam dia lentur sikit, dia lembut. Oh, dia boleh lentur. Oh. Ha, dia boleh lentur. Yang ni tak boleh. Yang tu dia pendek, dia susah sikit nak lentur. Oh. Ha. Saya ikut pada orang nak macam mana. Orang nak macam mana. Ha, jadi saya custom. Ni orang dia besar ni. Kau orang dia kecil kan? Biasa-biasa. Dia nak bawa, senang bawa. Oh. Kalau panjang ni dia susah nak bawa. Ya, ha, okay. Iya. Kebanyakan orang tempah macam ni dia nak senang bawa lah. Ni memang design dia nak macam ni. Ha, dia. Saya tengok macam mana orang nak macam ni. Oh. Ha, ni berat sikit tapi kalau ikut lebih kurang ya, sama dia. Sebab ini dia nak tebal sikit. Oh, ni berat sikit. Oh. Ha. Padahal besi yang sama je. Besi sama kan. No? Cuma dia punya ketebalan ni yang nipis sikit. So yang ni berat ni, rasa berat. Ha, ini rasa berat. Okey, yang ni dia boleh lentur dia punya ni. Ha, tapi kuat ni. Bukan kata lentok. Dia ada jenis-jenis besi tak orang. Ha, dia besi yang sepuhan lentok, dia lah. Sepuhan dia. Bukan kata lentok ni tak kuat. Kuat, memang ada jenis tu. Ni semua besi-besi yang boleh potong paku lah tuan-tuan. Boleh potong paku. SUP. Ha, SUP 98. Ni comel kot ni tu. Oh. Kecil je comel nampak. Ha. Senang bawa lah tu. Senang bawa. Kalau macam kalau kita nak buat pedang senali. Yang dua cabang kan. Dua cabang. Ha, boleh. Ha, boleh. Ha, boleh. Ha. Saya ikut pada orang macam mana dia nak. Ha, ha. Jadi saya custom lah. Dia bagi ukuran dia berapa panjang semua. Lebar berapa semua. Saya buat kalau kata dia tak ada ukuran. Saya buat ikut ukuran saya. Ha. Kalau dia ada ukuran, saya ikut ukuran dia. Okey, jadi siapa-siapa nak tepuh macam tadi nombor tadi sekali lagi abang nak tahu. Nombor WhatsApp senang eh. Ha, 012 475 475 5680 5680. Jadi di sini juga boleh buat kalau nak tulis la ilaha illallah semua, ha, boleh. Semua boleh, insya-Allah semua boleh, insya-Allah tuan. Cantik yang ni, comel ni. Oh, dia tak pesang, dia tak pesang tapi dia padu lah, padat. Oh, yang ni yang ni. Yang ni yang Tuan Naim hadiahkan kepada saya lah. Jazakallah lah. Saya ucapkan jazakallah. Oh, ni. Dia replika Al-Batar. Ni yang ni pakai apa? Kayu pun ni? Kayu penawar hitam. Ni penawar hitam? Ha, penawar hitam. Ni pun dah power lah ni. Cerita pasal kayu pun dah mampat lah. Dah padat lah. Betang. Okay. Yang ni? Yang ni? Kayu arang bunga. Arang bunga? Ha, arang bunga. Kalau penawar hitam ni kira dah dahsyat lah tuan. Ha. Semua pedang design ni dia berat sikit sebab dia lebar. Dia berat. Tapi dia dua-dua mata. Dia dua-dua mata tu. Dua-dua mata. Dia boleh pergi kiri kanan lah. Pergi kena, balik kena. Sebab saya nak buat ni apa, nak banyakkan orang Melayu pakai ni lah, bintang ni. Waris kepada Nabi kan. Ini dia orang tanya kerambit kau juga. Haa, kerambit buat. Oh, kerambit pun ada buat juga. Oh, ni sesuai dengan saya. Dia nak macam sundang pun nak sundang. Haa, betul. Haa, dia punya bentuk lah. Sunang buat lah, sunang lipat buat. Sunang lah, semua. Saya ikut pada orang nak. Ha, cuma lipat. Saya tak buat kahwin besi je. Kalau besi sepetang, seolah saya buat. Lagi yang polis yang tu, yang tu? Yang mana? Oh, yang ni pedang lama ni. Dia kena tutup pedang. Tak ada apa pun. Yang ni orang lama punya lah. Ha. Dapat mana? Ha? Dapat mana? Dia, saya besi, saya dapat besi, saya jadikan pedang. Okay. Besi tu kecil, jadi dapat. Saya pun tak tahu nama pedang apa. Kalau ikut hulu dia tu hulu kelewang. Hulu kelewang? Ha, hulu, bentuk hulu tu kelewang. Ingat tu. Oh, ingat. Dia macam ni tak mau. Besi sap kata lembu. Ni apa? Oh, ya. Besi. Kau nak jual ke apa? Macam. Ini saya lama saya boleh. Masa mula-mula saya belajar dulu saya buat. Ha, ini saya simpan sampai sekarang. Dia punya ni lain macam ni kan? Ha, dia ni pamor besi sebatang. Oh, ni ya? Ha. Besi lama ni? Si sak kereta lembu dulu. Oh tu. Ha, saya dapat besi daripada kawan, jadi saya jadikan pedang. Oh. Yang tu bisa sebelah apa? Oh, yang ni bukan, yang ni bisa untuk hiasan kan ni.
Tapi ini bukan saya buat lah. Besi buat lah. Ha, buka. Yang ni semua tukang lain buat, cuma kawan minta datang sini untuk saya jualkan pada orang. Ha, jadi dia tinggal sini. Tapi ni ukuran-ukuran daripada Indo lah, bukan daripada Malaysia. Ni dia pamor. Ha, pamor. Macam ni potong tak buat lah. Pamor boleh buat? Ha, boleh. Kalau pamor macam ni boleh. Kalau pamor yang dulu punya saya tak boleh buat. Yang ni orang punya pamor apa tu? Ini lebih kurang macam Damascus lah. Ah, Damascus. Ah, Damascus sebab besi pelik dia ada jual. Oh. Kalau pamor yang asli punya tu saya tak boleh buat. Kalau macam pamor Damascus ni boleh buat lah. Ah, boleh buat. Allah. Jadi itu saja daripada saya, insyaAllah. Ha, kalau siapa yang berhajat boleh telefon tuan Naim kita. Ha, tuan abang Naim kita boleh nak macam mana lah, bagi tahu nak macam mana, design macam mana. Ha. Jenis apa, ataupun kalau nak abang Naim pun boleh syorkan kalau nak jenis macam mana. Ada orang tanya apa tak? Tanya tempat di mana ramai yang terlepas. Bukit Gantang. Bukit Gantang. Taiping Bukit Gantang. Ah, Bukit Gantang Taiping. InsyaAllah di belah Perak lah. Ha? Hmm, Taiping belah Perak. Jadi boleh dapatkan nombor WhatsApp tu, boleh call abang kita kalau nak jenis apa. Ah, sama ada kita nak cara kita ataupun nak saya abang recommend kan, suggestkan pun boleh, tak ada masalah. Nak tulis la ilaha illallah kan, nak tulis ayat apa pun boleh, tak ada masalah, abang kita boleh buat. Jadi itu saja daripada saya. Apa-apa kita support perniagaan orang Melayu kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.